antara paparan menarik hari ini. Anwar masih tidak ambil gaji, potong gaji menteri. Suruhanjaya pencegah rasuah Malaysia, arah anak Mahathir isytihar aset. Peruntukan projek belanjawan 2024 diagih awal. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim kekal dengan pendiriannya sebelum ini bahawa tidak akan mengambil gaji bagi jawatan disandangnya sejak November 22 itu selagi ekonomi negara tidak pulih sepenuhnya. Beliau juga Menteri Kewangan berkata potongan gaji sebanyak 20% kepada barisan jemaah menteri juga masih diteruskan. Setakat ini, saya umumkan saya tidak ambil gaji dan potongan 20% bagi yang lain selagi ekonomi tidak pulih sepenuhnya. Dan hari ini baru ada perubahan tetapi belum pulih. Jadi untuk rekod pada sidang media pertamanya sebagai Perdana Menteri pada 24 November 2022, Anwar berkata beliau tidak akan mengambil gaji bagi jawatan itu dan menyifatkan ia sebagai langkah pertama bagi menarik keyakinan rakyat terhadap kepimpinannya. Perintah notis telah dikeluarkan oleh Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia kepada ahli perniagaan Mirza Mahathir untuk menyatakan asetnya dalam tempoh 30 hari sebagai sebahagian daripada siasatan berhubung dengan maklumat yang berkaitan dengan kertas Panama. Menurut kenyataan SPRM, Mizan, anak kepada bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, telah menerima notis tersebut semasa beliau menghadiri sesi soal siasat di Ibu Pejabat Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia di Putrajaya. Katanya SPRM mengesahkan telah memanggil Ahli Parlimen Mizan bin Mahathir ke Ibu Pejabatnya di Putrajaya untuk membantu siasatan yang sedang dijalankan. Mizan hari ke Ibu Pejabat SPRM pada pukul 9.30 pagi dan satu perintah notis telah disampaikan kepada beliau di bawah Seksyen 36-1-B Akta SPRM 2009 yang menghendaki beliau mengisytiharkan segala aset alih dan tidak alih yang berada di dalam pegangannya sama ada di dalam atau di luar negara dalam tempoh 30 hari daripada tarikh notis tersebut. Jelas SPRM, perintah itu adalah tindakan lanjut daripada siasatan mereka berhubung maklumat dalam laporan kertas Panama serta aktiviti perniagaan Mizan yang membabitkan penjualan dan pembelian syarikat berkaitan kerajaan. Siasatan dijalankan di bawah Akta SPRM 2009 dan Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001. SPRM berkata pihak mereka memulakan siasatan sejak Ogos 2022 terhadap semua entiti yang berkaitan dan dinamakan dalam laporan Kertas Pandora juga Kertas Panama. Katanya sehingga kini seramai 10 saksi telah dipanggil bagi tujuan dirakam pernyataan serta SPRM sedang mengkaji dokumen kewangan serta pemilikan aset entiti-entiti yang tersenarai dalam laporan-laporan tersebut dan siasatan masih giat dijalankan. Kertas Panama merujuk kepada kebocoran besar sebanyak 11.5 juta dokumen yang didedahkan daripada firma Guamat yang berpangkalan di Panama pada 2016 yang mendedahkan bagaimana ahli politik, bintang sukan dan penjenayah terkemuka menyembunyikan kekayaan mereka menggunakan tempat perlindungan cukai luar pesisir. Kertas Pandora dan Kertas Panama adalah dua pendedahan berasingan oleh konsortium wartawan penyiasatan antarabangsa dengan kerjasama rakan kongsi di seluruh dunia. Kertas Pandora yang diterbitkan pada 2019 melibatkan kebocoran 11.9 juta dokumen daripada 14 penyedia perkhidmatan luar pesisir yang menghususkan dalam penubuhan syarikat cengkerang di kawasan perlindungan cukai. Kertas Panama yang didedahkan pada tahun 2016 melibatkan kebocoran sebahagian besar rekod daripada penyediaan perkhidmatan firma Guaman Panama Mossack. Firma itu menyediakan perkhidmatan untuk penubuhan entiti di kawasan perlindungan cukai di mana undang-undang privasi sangat ketat sehingga akaun yang ditubuhkan hampir tidak dapat dikesan. Dalam Kertas Panama, Mizan telah disenaraikan sebagai telah mendaftar firma British Virgin Island Sejur International pada 2002 tetapi firma itu dianggap tidak aktif pada 2006 dan dihentikan. Bagaimanapun ketika dihubungi, wakil Mizan menafikan penglibatannya dalam Sejur International atau hubungan firma itu dengan Crescent Group of Companies. Mizan pada masa itu adalah ketua pegawai eksekutif Crescent Capital, sebuah syarikat induk dan penasihat kewangan. Pada 2013, dalam satu lagi siasatan bersama ICIJ, Mizan adalah antara kira-kira 1,500 rakyat Malaysia yang mempunyai firma luar pesisir yang berahsia didedahkan dalam dokumen yang dibocorkan kepada konsortium wartawan pada masa itu. Walaupun memiliki syarikat luar pesisir tidak menyalahi undang-undang, terdapat tekanan awam untuk lebih ketelusan syarikat dalam amanah yang ditubuhkan dalam bidang kuasa sedemikian di sana untuk memerangi pengelakan cukai dan pengubahan wang haram. Kementerian Kewangan mula mengagihkan peruntukan bagi projek-projek yang diumumkan dalam belanjawan 2024 kepada pelbagai agensi berkaitan pada bulan ini. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, peruntukan itu adalah untuk membolehkan semua projek terbabit dilaksanakan segera berbanding menunggu selepas suku pertama tahun yang diamalkan sebelum ini. Really, one of the issues that we raised
which is of course highlighted by the Chief Secretary, is also to ensure that projects announced during the budget should not wait for like the normal process of the first quarter. I mean, should start now, which means since we have achieved a record achievement in the 2023 assessment of projects implemented, I think for 2024 we want this to be implemented fast, which means they can proceed now without having to wait the first quarter of because this project. Ditanya mengenai hala tuju ekonomi negara bagi tahun ini, Anwar berkata perkara paling utama adalah kestabilan politik diikuti dasar yang jelas. Katanya kerajaan juga sudah melaksanakan beberapa inisiatif dan program yang perlu dikoordinasi oleh Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri dan disusuli tindakan oleh Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia. This has been the most common complaint by potential investors in most of my meetings from China to the United States. And this can be resolved. And from the interests and commitment, I've seen very, very positive results. I'm not too particularly concerned or worried about the capacity and preparedness of potential investors coming in. And that should be the priority, but of course. Mengenai isu latihan dan peningkatan kemahiran tenaga kerja, Perdana Menteri berkata beberapa perubahan besar perlu dilakukan termasuk dalam bidang latihan teknikal dan vocational Malaysia. Petronas GLC to be more aggressive in terms of harnessing the potential and also anticipating the requirements both in terms of human resources and also the infrastructure. Sekian berita terkini di TV pada hari ini. Jangan lupa follow Facebook dan YouTube Deadline TV. Dapatkan info terkini di Facebook serta YouTube di TV.